Hayatım. En üstüne. Dikingi. Go! Go! Dog! Dog! Lion! Lion! Tiger! Tiger! Fox! Fox! Yak! Yak! Zebra! Zebra! Buffalo! Buffalo! Ox! Ox! Crocodile! Crocodile! Elephant! Elephant! Cheetah! Cheetah! Pig! Pig! Camel! Camel! Rhino! Rhino! Horse! Horse! Cow! Cow! Cat! Cat! Sheep! Sheep! Mouse! Mouse! Bear! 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 Rabbit! Rabbit! Giraffe! Giraffe! Thank you! Bye bye!